Okay, Assalamualaikum guys. Bertemu lagi dalam Chef Agni Channel. Okay, kali ini aku kembali turun casting arwah. Setelah sekian lama tak casting arwah kan. Tapi kali ini aku nak try ni, soft rock daripada Power Froggy, iaitu Power Froggy Salamander. Aku menang giveaway arwah sikit channel tahun lepas. Baru nak buat peluang untuk bahanyakan. So, jom lah tengok macam mana ini. Nak bahanyakan ke tak. Jom, kita mancing. Okay. Okay guys, hari ni semua set kuning, ray kuning, rock kuning, soft rock pun kuning. Ni tengok ada gasak ke tak. Pasang dulu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day. Sean. Ya. Yes guys. First strike of the day. Alhamdulillah. Okay guys. Dah agak dah ada buah lepas tadi aku. Alhamdulillah guys. First strike hari ini. Alhamdulillah guys. First strike hari ini. Ya Arwan, dah hanya dah soft rock daripada Power Froggy yang aku menang giveaway dari Arwan Sikit Channel. Okeylah, soft rock dia ni depan dia keras, so kalau risau sangkut tu tak mudah koyak lah guys. Alhamdulillah. Oh, sabar nak lepas ni. Okey, terus lepas, akan dia lembut. Time for the fight. On strike kedua, curut je. Nampak besar gila punya curut saja. Alhamdulillah guys, strike kedua curut hook padu, makan ni lembut baik. Oh, time for the fight. Tak kena, tak kena. Tuh, tak kena ambil. Tuh, tu. Ayo. Ada punya, kejut aku. Tak kena.
Tak kena pula. Tunjuk aku dia ambil pasal. Oh, sat. Alhamdulillah curut saja. Strike ketiga. Bolehlah, dia boleh tak kumpau. Dia kumpau. Banyak betul curut. Tak pergi besar. Tak kena besar. Time for the fight. Okay, dalam ni. Cuk. Alang-alang sekejap. Oh, Fion. Oh, kata dah alang-alang. Kena tak ni? Alang, sama ni pula. Ada ke tak ada? Kena tak ada je. Oh, ada. Ada. Picut. Ha, ilah, ilah Allah. Curut je, tapi picut. Nak try dalam tu. Tak tahu dia ambil. Tak ada rezeki nak macam mana. Kan? Okay guys, aku rasa cukup lah untuk video hari ni. Banyak lucut. Strike pun curut-curut je. Tapi alhamdulillah lah. Aku banyak jumpa anak arwan. Ada strike besar-besar agak. Selalu lepas tu selalu besar-besar. Nampak tempat ni dah selalu makin pulih lah. Ada banyak anak arwan. Selalu orang tak ambil dia. Tapi tak tahu lah tu. Tengok lah macam mana nanti. Jadi korang kalau nak sofrok ni, sofrok ke channel Fogi ni, korang boleh bagi link yang macam mana aku dah menang giveaway ni dengan link Macah warna kepada Fogi. Kalau korang nak order, boleh order dengan Macah. Okay, kita jumpa di dalam video. Yang mana like, yang mana subscribe, aku ucap terima kasih banyak-banyak. Yang mana subscribe, sila subscribe. Kita jumpa di dalam video. Okay, Assalamualaikum.